mission failed. Operation is a go. Headshot. Makan babi. Excellent. Black shot. Mission accomplished. Black shot. Black shot. Belum masuk. Pantat dia lah. Tenang. Mission failed. Main je lah, babi. Tunggu. Mati lom. Aku yang lag tak tahu lah. You lag. Mana ke dia? Hello? Bawah. Atuk dia spam apa dulu? Banggang. Dorang buat. Dia. Mission accomplished. Kotak ketiga dekat yang kau. Alah. Mission accomplished. Lag.
Lagi AFK. Lagi AFK. Kenapa? Makan tadi dia kat tengah kanan. Buka lah. Kau betul. Nice. Tu. Tim gemar ni sekarang sini pun dulu. Ping 60 api je tak. Room ni lagi bangang tu. A bomb has been planted. Mission failed. Ela tu, ela tu. Tak asal semua lalu ni. Tank. Ni dalam A lah. Yelah asal semua lalu tank ni. Mana nak tahu. Pas satu. Ultra kill. Satu dalam A kot. Mana? Ramai. Oh, boleh lah. 29. Lepas 5 yang boleh ya. Dalam L tu. Bunuh lah. Mission failed. Tak lemo tu kenapa? Kami mati ya. Hey. Betul speaky dari base. Tak ada orang speaky dari base lah. Mission failed.
7, 11. Hindi. Mana ada orang ambil ni? Mana dah, mana dah, mana dah? Meeting. Mission failed. Seko je pun. Make it lah, orang tu kena bom kan? Kau tak make it? Mak ni pari kat aku. Mission accomplished. Good kill. Tolonglah. Lah. Ultra kill. Grand kill. Headshot. Excellent. Mission accomplished. Kau bocor, kau bocor. Lah. Makan lama kau bodoh. Kau punya skill. Kau punya babi. Bodoh. Mission accomplished. Tengok cuk, la. Mana? Tak tahu info. Pakai. Tak. Tak tahu info. Tak tahu. Tak ada tu. Gerak.
Tolong! Gimana? Sibuk untuk bawah tu. Aset lah. Ayam lah. Aset. Make it, make it, make it. Tolong, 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 tolong deh. Tanda, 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 tanda. Pegang lah rifle, pegang make it apa. Hit, oh. Mission accomplished. Operation is a go. A grenade. Fire in the hole. Mak pula kebelah babi. Dengar 26 ping. Klan bangang, klan babi. Bongok om dah ada eski. Dah ada tengcat ni klan tu. Kali main 13-16. Tak ni pun padu je. Oh batang tu. Meeting. Meeting, meeting. Betul lah, KKS ni babi betul lah produk ni. Kakak. Belah babi. KKL. Masuk L. Jamak. Kau tadi last last singgah kau. A bomb has been planted. Team victorious.